Kurang daripada dua minggu sebelum permulaan Sukan Olimpik pada 26 Julai, Menteri Sukan Perancis Emilia Oudéa Castéra berenang di Sungai Saint berhampiran Jabatan Alexandre III dan Anvelet pada Sabtu. Tindakan Oudéa adalah untuk membuktikan kepada orang ramai bahawa sungai di ibu negara tersebut cukup bersih dan bersedia untuk digunakan buat acara renang Sukan Olimpik. Beliau menggambarkan momen tersebut sebagai sebuah emosi yang tidak dapat digambarkan. C'est une émotion indescriptible. En fait, on en rêvait, on l'attendait. Il y a un travail monumental qui a été fait depuis des années par tout un collectif de gens et on va y arriver. Grâce au jeu, on va être au rendez-vous de cette baignabilité. Datuk Bandar Paris, Anne Hidalgo, yang mengetuai kempen membersihkan Sungai Seine, juga berjanji akan berenang di sungai tersebut sebagai tanda ketibaan Sukan Olimpik di Paris. Acara triathlon dan marathon renang berlangsung sehingga 11 Ogos dijadualkan diadakan di Seine. Terdahulu, sungai yang terkenal ini pernah digunakan dalam Sukan Olimpik Paris 1900. Terdahulu, sungai yang terkenal ini pernah digunakan dalam Sukan Olimpik Paris tahun 90-an.